sorry. Ben.
Kita kena masuk ke bandar ni, Wayu.
Dia sikit. Woo! Handsome tak? Dapat Google A, so ada. Oh, belah sini lah. Ya, dapat Dino, Wono, Uji, Hoshi. Minggu eh? Minggu. Tadi 70 lalu situ, so dia nak lalu juga. Yeah.
Okay, Fatin, pada Tira. Let's go. Wow, best cruise. Okay, PC. Ini ada gambar? Ha? Tak ada. Eh, tak ada. Johnson sekejap. Haa, akak selalu dapat 95. Serius? Serius? Dan saya dah izin. Oh, syuh. Jun. Oh, syuh. Haa, akak memang ni pun selalu dapat. Bonong dengan minggu memang limited, memang selalu susah dapat. Okay? Okay, ni memang terbaik. Terbaik. Tengkuan! Baru je dia post tadi kan, dapat sangat tak jodoh. Okay. Dah macam dikir. Weh, kalau dikir menangis dia tu. Oh, esok! Esok lagi, serius lah. Cik Johan? Jom. Dunopso. Yeah. Uriga dunopso. Kau tak lapar? Itulah, nak makan. Okay. Akak kan set-set dikit. Tapi seronok tau. Bukan seronok menunggu. Tak seronok bila betul-betul kan sebelum orang masuk kan. Semua macam tiba-tiba excited up gila. Macam my parents. Bila dengar tiba-tiba dia orang macam nak masuk. Tapi tak masuk lagi. Akan dia excited gila. Dia tak nampak. Macam dia tak sini sangat eh. Yelah, kita nak main sana tu. Ini. Memang geletar lah tangan ni pegang berat. Lapar. Hai, Lai. Okay, semua balik. Warna? Ni kek diorang tadi. Okay. Sekejap. Okay, guys. Ni kek DK tadi. Dengan Berlin. Famous gila babak tu. Aku tak nak makan boleh tak? Tak nak makan. Kita dapat kek. Benda. Tadi baru je naik eskalator turun balik. Naik balik. Kan tak sempat jadi.
Pada aku selatan, stadium negara lepas ni tiba-tiba ada muka-muka besar dalam ramai. Apa?